先来看来啊，来妹来，妹。走路先。好，长短讲厉害哦。OK，好。所以看上边那妹妹，低头，个人当。那低头。低头。个人当啊，这个 atas。OK，妹妹，这个是右脚，这个左脚，这个上来这里啊。然后等我一下，ini kaki boleh lipat boleh sampai sini ini panggil bagusnya tengok ini cucut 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 ini bagus keduanya ini dari sini boleh buka ini boleh buka macam ni boleh simpan boleh buka lepas tu boleh lulus okey tekan sini cip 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 cik geli ya cik okey tengok kaki sebelah sini ya tengok dia tu tinggi wah sini sampai sini ya tiga jari tiga jari tempat banyak tinggi ini tiga sakit lah tong lah tong mah meyou tong ya sini bu sufu ya kan sini bu sufu ni kan zhe ge jiao ya Y，这个开，放，这里放。就是别打打马术 socket， 打人的 socket， 这个 atas， 假如说就是ini ya， dia dekat atas ah， dia punya lingkungan boleh buat macam ni， lepas tu sini ke sini pun boleh， lepas tu sini pun macam ni， wah pun boleh， wuih， tengok pun sakit hati， sini dengan sini， siawan。哎呀！umur sepuluh Nah, tengok ini kaki ya. Ini kaki bengkok. Ini buka. Lepas ini buka. Tengok ini sampai sini saja. 90 darjah. Tak boleh naik lagi. Ini. Ini sampai sini 90 darjah saja. Ini panggil original. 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 Ai ya. Oh, ini hebat. Ini boleh ke? Ekor betik. Bish. Nah, sebelah sini pun. Ai ya. Ini ya. Kan ada. Ini wah tinggi ni. Thumb drive. Wah oh, tinggi juga. Jalan pun sudah tak selikok. Okey, longgarkan sini dulu. Sini sudah. Ada dah so sini. Mandi. Boleh turun ni. Okey. Rasa. Taruh rasa. Ada. Dengar, ting rasanya kak. Iya. Wah, ada. La chulai. Enak bunyi. Biasa klik-klik lah. Iya.
Takut cabut lah. Ah, dia pun soal cabut punya. Dia cabut kiri, kanan, atas, bawah saja. Tak boleh pergi mana. Hanya masuk balik itu soket lah. Top. Ah, ada kuat lah bunyi. Okey. Setelah sini keluar. Tapi kan tu dia punya kalisan pun suat turun. Kalau suat ini tadi sini sekarang tutup. Hey, yeah. Oh. Wow, it's so, it's so hard. Yeah, give me five. Hey, yeah. Tapi enak oh, klok. Sebab dia suara nak atas lah. Dia semua suara berdekat dari sini. Tak, ini pagi dia turun, masuk balik ini sebenarnya. Ini tapi saya takut dia terlalu jatuh nanti berdunyut dulu. Okey, Mimi. Okey lagi. Ada. Ni按咯，你 feel 到，你因為你手放這裡，聽到那個頭，OK， 聽到，怎樣？top， 啊，妹。來，來，是。Solat. Ya, selesai sini. Kurang putar lagi. Kurang sampai sini, sampai sini. Sampai sini, sampai sini. Sampai sini, sampai sini. Wah, sampai sini. Ayah. Orang mau longgar, tapi mau ketat. Orang nak longgarkan punya sebab semua kaku lah. Nak longgar, tapi dia ini terlalu longgar. Mak bagi dia ketat balik. Wah, ini pun pertama kali. Okey, nah, ini ke Mei-Mei. Ini ke Kei-Wan. Kei-Kai. Kai juga. Ping-Sen. Nah, bagus cantik mak macam ni. Sudah ini pun sudah kurang banyak. Kau, Mimi, kena pena. Yang cuan. Jadi. Wah, sini. Ni kan, nah, ini kaki, ah, jadi, ini di sini sangat cuci lah, ini terkunci di sini. Pingsan, ini kutu ah, ada di sini lah. Dia sekarang. 在这里卡住了，所以卡住了，你看上不到。这个小啊，不是九，应该是90度的。你看它45度而已，45度就是这里卡住了。好嘞，一，二，三，还有一点呢。Very good， 好妹妹转过来这里了，看那边呢。
向那边啊，对对对，你看这个脚啊，那、啊、这个脚歪放来这里，你看这个脚到哪里？90度的不？这个是 original， 可以很样的。叮叮叮，再放了过来，这个是90度，就是个盆位啊，在这里下去，这个叫 original 位置，就是这个进去它的那个 socket 是在这边的，它那个脚呢，它 socket 是在来这里。卡住，现在要慢慢给了，这样它的那个呢是在腰，这里腰，这个呢是对的。再转过来，把这个呢，啊，等我啊，哇，啵。Turunkan. Wah, basuh. Wah, ni dia lihai ya. Wah, respect wah. Lihai wah. Kanan ni kaisin lah, betul tak? Kanan wah kaisin wah, lihai wah. Tengah saya cakap, wah, aku wah. Mereka di Facebook kanan ni. Ayya, ni kan lah, ayya. Ayya. 叮叮，好了，现在看你的脚了哦，刚才你听到咯咯咯咯咯哦。saya mau cantik lebih lah. Saya mau cantik. Tadi, apa punya kaki ya? Ini rata sini yo, macam ni yo, kaki. Tadi ya, sekarang dia sudah turun no. Wih, ini yo. Kalau turun sampai sini bagus lo. Kaki dua sama oh, sekarang sini, sini tengok ah, okay. Suat je. Okay. Tarik lagi sikit. Kuat kan? Wah, kokok. ini lagi kuat lo. Okay lah. Okay, check ah. Okay, lipatkan kaki dia. Macam ni. Sekarang sini. Sini okey. Sini ya. Sini ya. Sama dia main yang susah. Yang ini sekali ya. Susah sekali. Tit. Tunggu satu. Tit. Ipinya. Uyo. Hao. Chuan ke lai ya. Kan ini boleh. Tang 90度 mah. Ha. Huh? 舒服很多，刚才是很样的，这个是在这里的，现在刚才是在这里，那个骨头顶住它，上不到，现在这个上不到啊，那现在，差一点了，差不多90度。
舒服了哦。你我你我你我。Dengar bunyinya. Klok. Dengar. Tup, tup, tup. Okey. Kan samping. Tengok atas. Ha? So, tadi itu X-ray. Dia punya soket. Soket dekat sini bunyinya. Dia punya soket dekat sini. Tadi dia bukan sini. Dia suat naik. Yeah. Mana tinggi? Betul. Tiga jari. Tiga jari. Ini dia bulatan dia. Macam dia terkeluar. Oh, masuk sini. Sampai sini tapi naik. Kaki panjang tiga jari. Tarik kok, kok, kip, kok. Tarik tepi. Naik kok, kok. Ini. Pop. Harap suat masuk balik saja. Masuk balik. Kau diam. Tapi dia punya surat umur 10 tahun lah. Dia punya otot dengan dia punya tulang lah. Pun ada surat imbalance lah. Dia punya So jam. Ini sudah masuk. Ini sudah bagus ni, jam. Ini pun sudah keras, ini sudah jam. Oh, okey, cek-cek saja. Tanah sana lagi ya. Putar, bagus. Sekarang dia punya tulang ya. Tadi sini. Sekarang dia punya tulang. Tengok letak ambil jari. Sini. Ini tidak. Top. Kacau.
menakutkan saya. Okey, ini pun surat-surat turun. Sekarang turun 5 jari tengok. Tak boleh, ini 5 jari, 4 jari bagus. Sini cingsung hentuh lah. Okey. Sini. Push lagi. Sini. Pelan dekat sini. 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 Lagi sebelah sini. Sekarang. Kau lipat. V-shape. Okay. Okay. Putar ke sini. Ini lagi bawah punya. Tengok ini bawah. Itu ada sikit lagi sini. Ini pun surat V-shape. Itu masuk. Okay. Okay, Baymay. Kau berdiri. Berdiri. Jalan sikit. Pegang tangan saya. So dia ada pakai kasut special. Meo. Cing sung liu yi dian. Cing sung liu yi dian. Hao shi, kan shang bian hai. Pa xia qu le. Ini pun berlainan. Ini terbau. Ini pendek. Sebenarnya ini surat tajam ke sini. Ini sampai sini saja. Dia surat ubah bentuk lah dia. Dia bian xing liao, da gu tou. Bian de hen lihai. Bian liao zhe ge ah. Hao, zhe ge xiang. Wan. Dia quan bu. Zhe li ta zhu liao. Dui, zhe ge dui. Okay, good. 好，现在我你在家里跟他做这个动作啊，怎样？让他跟这里平行，再高一点点而已，再怎样按一。 二、三、四，很像给它开，给它的 butterfly 啊，当个耳朵，给它拉出来一点，就是这个也是，一二三，在这个位置它也是收两，这收平了，收平很多。 Ajar dia latihan sikit lah. Ajar dia latihan sikit. Kalau yau ge ta 运动一下，再教教。怎么累？就是小孩子，两个，最大，最小。哇，听到哦！
sama mami. Sama siapa tahu ni ya. Langsung ya. Wah, ya sudah boleh ya. Kukukuk. Siap. Cok. Yo. Wah, pop pop. Lah. Yap. Yap. Pop pop. Pop pop. Sini. Saya cari. Ya, sudah mulai. Hao lah. Hao, kita lu kan dia sekarang kita yundong, jangan dia yundong saja. Dia ya se lu hao liao, se gao yi dian dian, mei you yi qian zhe mo li hai. Gao liao zhu shi yao yundong ge ta pen wei xia qu le. Lai, pai zhao. Lai. Ya bei mei, jiao shen me ming zhi?啊 ，Instagram，Instagram， 好多 ，Baby， 拍照，嗯，做纪念，嗯 ，Ready，One，Two，Three，One，Three，One，More，Let's，One，Two，Three， 好，嗯，那谢谢 ，OK 啊 ，So Nanti， 切了啲十八路晒嘅，收他一半而已，没问题。可以，谢谢啊！谢谢你啊！谢谢。哎呀，要给他。我三年前的时候我就想看，想看你了。就是 COVID。啊，没有，那次的时候我跟你的secretary 他说没有办法医。嗯，这个比较辛苦一点，就是现在也是有三个声音发出来了，就是哎呦，马东在这里，哎呦，看一下，现在到刚才是在这里了，等一下到这里了，现在到这里了。还有一点点呢，也是高低很多了，这是送了。这安迪阿加利拉蒂还蛮就蛮的是英镑了，安迪帮你的给的是包了 ，half the price 呢 ，double。谢谢辛苦了。谢谢啊，不用谢，不用谢。谢谢。就是快快好啊，是这么漂亮。谢谢。好。